Biar betik. Ada spesies monyet yang tak makan pisang? Biar betik, aku tak boleh makan pisang. Awak kalau makan juga, meletup kah? Ini ialah monyet Belanda. Nama saintifik dia Nasalis larvatus. Kalau geng penjajah, mereka panggil proboscis monkey. Nak jumpa monyet ni dekat belah-belah Borneo sajalah. Biasanya dekat-dekat kawasan sungai. Monyet Belanda memang terkenal dengan hidung mereka yang besar dan panjang. Terutamanya monyet jantan. Dah macam hidung Squidward lah pula. Monyet jantan guna hidung besar ni untuk pikat pasangan. Lagi besar hidung, lagilah betina suka. Yang pelik pasal monyet Belanda ni, mereka tak makan pisang. Perut mereka tak dicipta untuk hadam buah-buah manis macam pisang dan betik yang dah masak. Kandungan gula tu boleh buat perut mereka kembung yang teruk dan kebabur. Mereka makan daun-daun muda, buah-buah muda dan bunga-bunga. Monyet Belanda juga pandai berenang. Bukan biasa-biasa nah. Laju boya pun mereka boleh elok sambil berenang. Memang power no haram.